guys, welcome back to my channel. So hari ni I nak buat challenge mi sedap selection spicy, Korean chicken spicy, mi instant goreng rasa ayam pedas ala Korea. So ni dah lengkap, boleh beli dekat 7E or dekat Speedmart or ada lah. Tapi ni beli dekat 7E. So kita nak buat challenge ni. Challenge tanpa minum air, okey? Challenge tanpa minum air, okey? Ni I dah buat. Tengok dalam ni. As you can see. Oh my god. That's pedas. I boleh makan pedas. Tapi kalau pedas sangat tak boleh masuk. So tanpa melengahkan masa, kita mulakan. Bau dia macam mi goreng sedap yang soto tu, tapi dia ada pedas. Sedap pedas sangat kot. Okey, sekarang pukul 1. Okay, let's start. Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak ada pedas sangat pun. Tapi kat situ dia tulis ni tau. Atur sendiri pedasmu. Tuang 1 pedas nikmat. Tuang 2 pedas gila. So I tuang dua-dua tadi. Bagi I, level kepedasan dia tak adalah pedas macam Maggi Samyang tu. Maggi Samyang tu, ya Allah, tadi masuk pedasnya. Okay, yang ni boleh lah untuk orang yang tak makan pedas sangat tapi nak rasa pedas. Okay. Pedas dia boleh tahan lagi. Okay. Dah rasa pedas ya. Semakin pedas sih guys. Tadi puluh tak pedas. Ni makin nak membara kot. Okay. Ini challenge tadi ada. Tapi dia punya kepedasan ni, dia tak adalah macam pedas bila masuk mulut tu, tak adalah pedas gila-gila macam hot gila macam, you know what I mean kan. Okay. Sikit. Kenyang.
lomo. Rasa mi sedap tu dia ada tau. Korean spicy chicken. Okay. Makan sedekat. Okay, tinggal sikit lagi. Mi dia agak banyak. Nak buka mulut, buka mulut, buka mulut. Okay, you guys dapat bau tak? Bau. Kan bau mi sedap kan? Kenyang. Sikit. Alright. Habis. Okay. So for my opinion, mi sedap ni bila kita makan mula-mula 1 suap, 2 suap, itu tak rasa pedas lagi tau. Bila dah banyak kali suap, dia mula rasa pedas je. Tapi pedas dia boleh diterima. And mi dia banyak, mengenyangkan. I harap tak sakit perut lah makan ni. And then dia punya pedas boleh terima. Tahap kepedasan dia around 5/10 lah dia punya kepedasan. 5/10. Dan kalau orang yang tak makan pedas sangat, orang yang tak makan pedas sangat lah boleh makan benda ni. Mi sedap ni dia kurang pedas daripada pedasnya daripada samyang. Samyang tu sangat-sangat pedas. Bila masuk sesuatu tu rasa macam oh my god. Okay. Overblind. Tapi yang ni boleh terima. So I recommend lah untuk siapa-siapa yang nak try mi sedap cup selection. Mi sedap sila sponsor I. Enak banget. Pedasnya enggak pedas banget, tapi boleh diterima. Ya, of course say go habisin. Lihat dong. Bila cakap pasal mi sedap ni, I teringat macam dulu-dulu waktu duduk asrama. Mi sedap lah yang paling digelak ramai, paling favourite. Sebab bila kita buat mi sedap, dari bilik guru sampai ke hostel, bau dia over. Okay. So akhir kata,
I recommend lah siapa-siapa yang nak beli dekat 7E. Harga je tak, kalau kat 7E harga je dalam RM3 lebih je, RM3.50 macam tu. Ya, you guys can try. Okay, video I sampai di sini saja. Mulut pun okay. Video I sampai di sini saja. Stay tuned for the next video. Walking downtown and I'm okay. He's got it all figured out. It's what they all say, yeah. Everyone's looking at me thinking